Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein menyifatkan penemuan objek dipercayai bahan letupan di kenderaan aktivis dan peguam Siti Kasim merupakan satu jenayah serius dan umpama cubaan membunuh. Jelas beliau pihaknya kini sedang melakukan siasatan lanjut secara agresif berkaitan kes tersebut dan mengingatkan orang ramai tidak membuat sebarang spekulasi. Dalam pada itu, Siti Kasim memaklumkan kepada Cosmo, ekstremis agama dipercayai menjadi dalang dalam cubaan membunuhnya dengan meletakkan bom pada tayar belakang kereta.